Okey, para pendengar, alhamdulillah kita kembali lagi saat ini menerusi segmen Islam Agamaku, berkongsi pelbagai kisah sebenarnya, ya, dan bagaimana tetamu saya yang Saban Rabu ke Konti ini berkongsi suka duka pengalaman beliau menganut Islam. Dan hari ini kita didatangkan seorang tetamu yang sangat-sangat istimewa. Okey, namanya indah sekali, Puan Khadijah Leong Kamfah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Puan Siti. Saya terima kasih ke Konti petang ni. Sama-sama. Baik, dan Puan Khadijah lebih mesti dipanggil Khadijah, ya. Okey. Telah menganut Islam selama berapa lama tu? Alhamdulillah, sudah 1 tahun. Alhamdulillah. Tahun lepas 13 Rejab. Tahniah, okey. Akhirnya diberikan juga hidayah oleh Allah Taala, okey, untuk kembali kepada agama fitrah. Okey, sekarang macam mana rasa Khadijah? Rasa sangat bersyukur kerana menjadi seorang Muslim itu adalah best sangat. Saya baik, alhamdulillah. Okey, baik, insyaAllah kita doakan, ya, Puan Khadijah diberikan ketenangan, ya. Tak diberikan sebaik-baik ganjaran melainkan syurga Firdaus yang terbaik. Amin. Saya doakan untuk Puan Khadijah, ya. Dan baru berumah tangga tahun lepas, ya. Sebulan ni lepas menganut Islam dapat jodoh. Khadijah masuk Islam Rejab. Bulan Rejab, bulan Ramadan kenal suami Melayu. Ya, alhamdulillah. Baik, saya tak sempat nak bawa tisu tadi, Khadijah. Tak apa. Baik, Khadijah. Baik. Setahun genapnya menganut Islam. Okey, yeah. Mungkin kenal jatuh cinta pada Islam tu di mana detik itu bermula tu? Mungkin boleh kongsi perjalanan. Masya Allah, Khadijah mengenal pasal Islam dah lama dah. Okay. Sebab di Malaysia, kan? Uh-huh. Ya, tapi betul-betul ialah jatuh hati ialah bila seorang kawan saya, dia berasal dari Penang. Kita selalu berbual dengan melalui telefon. Yeah. Jadi dia tu suatu hari tanya soalan yang mudah-mudah. Tapi pasal customer service lah, ya. Mm-mm. Dia kata, macam tu pun tak boleh jawab. Kalau macam tu, dia selalu puji Nabi Muhammad SAW dan Allah. Saya pun mencabar dia. Aha. Kalau Nabi Muhammad SAW, macam mana dia akan menjawab? Dia, amazingly, dia dapat jawab. Masa tu kan, hati saya pun mula berbuka sikit lah, alhamdulillah. Okay. Lepas tu dari sana, bermulanya saya banyak tanya soalan. Ya. Suka dengar cerita Nabi Muhammad SAW. Saya Khadijah jatuh cinta dengan Islam, alhamdulillah, ialah melalui Nabi Muhammad SAW. Okey, ketika pengislaman Khadijah, kenapa banyak-banyak nama Khadijah tu dipilih? Sebab suka dengar cerita, kan? Okay. Yang Kak Ros ceritakan tu dari Penang, saya dengar because I come from a broken family. Okay. So, dia kata, I asked her, who's the first wife? Because in Islam can have four. I say, who's the first wife of Nabi Muhammad SAW? Because I fell in love with him. Dia kata, Khadijah. Okay. So, saya kata, wah, apa lagi pasal Khadijah? Dia kata, dia tu seorang yang kuat. Kuat semangat. Ya, kuat semangat. Dia tu seorang peniaga. And then all the money she help Nabi Muhammad SAW berkembangkan itu Islam. Yeah. And then she's the first one to become a Muslim. I want to be like her. Amin. InsyaAllah. Saya. And Nabi Muhammad SAW sangat sayang dia. Betul. InsyaAllah. Baik. Okay. Kalau dapat kita sorok kembali, ya. Yeah. Okay. Khadijah sebelum ni, tadi sempat tu sembang kasih kepada pendengar, Khadijah sebelum ni pramugari, ya. Ya. Dan besar awal daripada bidang pramugari. Ya. Tahun lepas ke? Tahun lepas. Ya. Berapa lama dalam bulan bidang November. Tu? Berapa lama mencuba di bidang dalam kerjaya awan biru ni? Alhamdulillah, 17 tahun. 17 tahun, ya. Ya. Okey, dan tahun lepas berhenti. Selepas tu menganut Islam. Dan sekarang mengusahakan perniagaan. Ya. Yeah. InsyaAllah. Saya doakan seorang peniagawati yang berjaya seperti mana tu Siti Khadijah. Amin. Isteri Rasulullah SAW.
Okey, baik. Sekarang rasa tenang, rasa syukur, alhamdulillah. Kehidupan apa bezanya sebelum dengan selepas ni? Setiap orang lain pengalaman walaupun soalan yang sama saya tanya ni. Yeah. Khadijah macam mana? Apa perbezaan sebelum dengan selepas ni? Ya, ramai kawan-kawan baru, kawan-kawan lama pun tanya. Yeah. Ataupun saudara mara, kenapa masuk Islam? Sebab saya nak selamatkan diri. Selamatkan diri. Saya takut mati. If I'm not a Muslim, saya takut mati not a Muslim. Saya nak mati sebagai seorang Muslim. Amin, insyaAllah. Saya baik. Ketika menganut Islam tu, macam mana keluarga? Ada setengah keluarga sangat menyokong. Selain daripada banyak kita dengar, banyak yang memberi tentangan. Perjalanan kisah hidup Khadijah pula macam mana? Oleh kerana Khadijah tinggal mak sahaja. Jadi mak di dalam Islam kan, masa tu sebelum kahwin ialah nombor 3. Okay. Allah first, Nabi Muhammad SAW dan emak. So masa Khadijah dalam masa terbang, saya sudah nampak ramai yang masuk Islam. Okay. Oleh kerana kahwin, tapi ditinggalkan anak, isteri. So mereka pun balik ke agama mereka asal, yang sebelum tu asal. Saya sangat takut. Jadi tak berani. So saya kata macam tu, kalau saya sendiri kenapa? Saya fikir ini tak boleh macam tu. Kalau saya nak masuk Islam pun, betul-betul saya tahu kenapa saya nak masuk Islam. Sebab bapak saya masa saya kecil tak bagi saya masuk Islam. Tapi Islam sangat-sangat indah. Okey. Ketika menganut Islam tu, ada mak di masa tu kan? Mak sangat menyokong. That's why macam kahwin pun kan, kawan sama saya kata apa tau, kena minta izin. Jadi kan apapun Islam pasal keluarga. Saya Khadijah, insya-Allah Khadijah minta permintaan dengan mama dulu. Jadi itu pun minta dengan mama kan, tanya dia, mama boleh, itu pun sudah beberapa bulan sebelum betul-betul nak tanya mama. Takut. Tanya mama, mama boleh Kemfa masuk Islam? Dia kata asalkan Kemfa bahagia. Alhamdulillah. Saya punya bahu macam itu batu. Macam ada batu besar kat bahu tu. Angkat. Alhamdulillah. Soalnya batu besar terangkat. Lega sangat-sangat. Khadijah tak pernah fikir yang mama akan beritahu jawapan itu. Baik. Kalau anda ada sebarang kata-kata semangat untuk Khadijah ataupun nak tanya soalan yang mudah-mudah, boleh like saja di Facebook ikim.fm. Cara kedua, boleh telefon kita di konti 0362051500. Ataupun anda boleh SMS, typekan ikim, jarakkan soalan anda dan hantar ke 39111. Sebelum kita lihat Khadijah. Okay, saya nak raikan ni. Khadijah dah ramai dah ni, kawan-kawan di FB ni. Terima kasih yang like ya. Okay, antaranya Nur Humaira Al-Islam kata semoga Allah merezekikan ukti dan juga kita semua dengan istiqomah dan husnul khotimah. InsyaAllah, tahniah dan salam ukhuwah daripada Nur Humaira untuk Khadijah. Okay, Mas Rosa kata subhanallah, alhamdulillah. Okay, berikutnya Nazrin kata alhamdulillah, semoga dipermudahkan urusan puan dan urusan kita semua. Okey. Dan juga ada yang ramai lagi yang cak tahniah. Nazirul Hamid kita tahniah puan, moga berbahagia. Baik. Okey, sekarang perniagaan yang diusahakan alhamdulillah dah berapa lama usaha perniagaan? Alhamdulillah dah nak masuk 3 tahun dah. 3 tahun Okey, alhamdulillah. Okey, baik. Mungkin dalam masa setahun nak mendalami agama Islam ni, tentu ada inisiatif yang dilakukan oleh Puan Khadijah untuk tambah baik. Okey, sekarang ni ada ikuti mana-mana kelas agama tak? Ada. Ya. Alhamdulillah ada. Ada kelas agama di mana Khadijah baca syahadah di Damansara. Dan ada juga Khadijah ambil kesempatan untuk belajar ikrah di rumah kawan. Itu yang penting sebab nak mendekati dengan Allah.
kena faham lah saya ya. Okay, kalau nak kena Allah ada dekat ilmu. Ya, kalau nak dekat dengan Allah, kita kena Allah dekat kita, kita dulu kena dekat dengan Allah tu, yeah. InsyaAllah ya. Okay, baik. Mungkin Khadijah, di kalangan kawan-kawan ada, ada tak terkejut, oh dulu apa lain, sekarang lain? Ada. Macam mana penerimaan kawan-kawan tu, reaksi mereka tu macam mana? Reaksi besar juga. Dengan keluarga pun ada saudara mara lah. Sebab Khadijah punya keluarga kecil. Jadi bila mereka tahu kan, mereka tanya, betulkah? Are you sure? Banyak sangat. Tapi Alhamdulillah, Khadijah ada kawan. Ada boleh tanya, boleh share isi hati. So mereka akan nasihatkan Khadijah. Dan ramai sangat, Alhamdulillah, masa menceburi bisnes ini, masa saya tengah terbang, saya know them, know a lot of Malay people, Muslim people who are very rajin solat. Oleh kerana Malay mereka, that's why Khadijah feel happy, got support from them. Yes, I do not know how, but the hidayah is as such. Betul. It's mashallah, it's beautiful. Yes. So Khadijah tak takut. Ada apa-apa, selalu tanya, minta nasihat. Apakah pandangan anda semua? Okay. Tanya lah. Saya. Sebenarnya pada solat. Okay. Ketika sebelum menganut Islam tu, kan tentu ada pandangan tertentu, pandangan tersendiri Khadijah terhadap Islam tu. Islam ni agama yang macam mana ya sebelum mengucap syahadah tu? Wah, sebelum mengucap syahadah, sebelum tahu apa-apa pun yang mendalam lagi. Oh, okay. Ceritakan. Takut. Takut. Yes. Kenapa takut? Takut sebab, ayuh, kenapa ada masa kesan 911 itu takut. Saya. Kenapa macam ada banyak perkara yang berlaku, kenapa macam tu? Macam seolah-olah Islam ni macam ganas sangat. Yes, so ganas. Suka perang. Ya, betul. Kenapa macam tu? Tapi Alhamdulillah, setelah menjadi Muslim, tahu yang Islam itu sangat-sangat indah. Saya ambil tahu pasal kenapa berlaku kepada sebegini yang tak sepatutnya. Saya sangat bersyukur. Okay. Tapi ada banyak lagi yang kena belajar. Tak perlahan-lahan. Saya ni insan yang sangat lemah. Saya. Yang perlukan Allah. Betul. Semua orang perlukan Allah sebenarnya. Hidupnya adalah proses sebenarnya. Dia tak ada. Semua orang lahir-lahir baik tak ada. Ya. Semuanya akan diuji. Ya. Makin beriman, makin diuji sebenarnya. Yeah. Sebab Allah nak tengok sejauh mana sabarnya seseorang itu. Ya. Okey, kita rehat seketika, Puan Khadijah. Kita bagi Puan Khadijah tenang. Ya. Dan kita akan kembali lepas ini. Ya. Terus saja setia bersama dengan kami menerusi segmen Islam Agamaku. Okey, kembali kita saat ini para pendengar, untuk yang mungkin baru je buka radio ya, dengarkan kita dalam kereta, di rumah ya, di pejabat, bersama dengan Puan Khadijah saat ini berkongsi pengalaman beliau menganut Islam. Bukan senang tak nak berkongsi pengalaman orang sebenarnya. Terima kasih. Terasa keikhlasan yang dipamerkan oleh Puan Khadijah melalui lingan air mata tu. Okey, baik. Sekarang ni bekerja berniaga sendiri. Okey. Pengalaman yang paling tak boleh lupa sekali lah, apa dia? Ketika dah menganut Islam ni, ada tak? Ke masih baru lagi? Tak ada. Sepanjang hidup ni lah, apa yang pengalaman paling pahit sekali? Paling pahit lah. Paling pahit ialah bila tak diindah. Itu yang paling pahit. Saya? Yes. Tak diindahkan oleh siapa? Oleh kawan-kawan. Oleh kawan-kawan yang disayangi. Saya. Oleh keluarga. Mm-hmm. Itu yang paling pahit. Paling pahit. Bila dalam kesusahan, tak ada orang tolong. Sebab takut. Itu yang paling pahit. Saya. Baik. Kalau pahit, okey, ada lagi. Tapi bila Puan Siti tanya soalan tu kan, macam sudah lupa dah.
Sebab yang ingat ialah yang indah. Yang indah-indah je. Ha, mesti yang indah tu banyak. Dia tak ada, takkan pahit selamanya. Mesti ada yang indah. Yang indah apa dia? Yang indah ialah alhamdulillah yang saya Khadijah ni masih seorang Muslim. Bersyukur. InsyaAllah dapat belajar, dapat ilmu yang lagi banyak. Amin. Untuk mendekati Allah as an act of worship dengan Allah. Sebab Khadijah selalu sangat suka dengan Ikim. Iya, yes. Terima kasih. That's my only station last year. Really saya. Sebelum saya masuk Islam. Yang benar-benar ini saya sebab melalui pengalaman kan, saya bawa kereta dari Kota ke KL. Okay. Dengan Ikim aja. Iya, yeah. Terima kasih banyak-banyak. Sama-sama. Okey, baik Khadijah. Okey, itu pengalaman pahit manisnya. Okey, okey. Ketika menganut Islam, dah menganut Islam ni, seorang Muslim, tentu saya rasa ada saat-saat yang ada ketikanya dah macam kita surrender. Yes. Dengan keadaan ya. Yes. Ketikalah mengalami dugaan yang seberat itu, apa yang Khadijah suka lakukan? Mungkin semayang sunat dua rakaat ke, duduk temenung bertafakur ke, macam mana? Masa itu Khadijah boleh ingat ialah solat, bertaubat dengan kepada Allah, minta ampun kepada Allah, dan menangis sangat-sangat kuat. Itu tahun lepas. Menangis sangat-sangat sakit hati. Ialah sebab masa itu ialah paling the down moment of my life. Okay, down. Okay. Minta Allah, Allah really give me the miracle. InsyaAllah. Yes, Masya Allah. Dan alhamdulillah, Allah masih sayang. Masih sayang Khadijah. Saya maknanya kalau setiap kali ditimpa musibah atau ujian, semayang dua rakaat, dekatkan diri dengan Allah Ta'ala. Okay. Dating dengan Allah Ta'ala. Kan? Yes, okay, dating dengan Allah. Yes. Okay, baik Khadijah. Okay, bila dah mengenai Islam, dah tahu dah. Sebenarnya Islam ni sangat indah. Ya? Dia tidak seperti mana yang apa yang digembar-gemburkan sebelum ini sebagai agama yang ganas, suka berperang dan sebagainya. Yeah. Okay, sebelum kenal Islam tu, macam mana? Belajar, tahu tentang Islam tu melalui kawan-kawan kan? Ya, dengan kawan-kawan. Okey, kata tadi minat daripada kecil tu macam mana? Kata yang tadi tu daripada kecil sebenarnya nak menganut Islam. Oh, dari kecil ayah dah tak bagi masuk Islam. Warning siap-siap. Ya, warning siap-siap. Masa tu kecil tak ingat fikir apa pun. Apa tu Islam pun tak tahu kan? Tapi masya-Allah, you know, along the way hati buka. Hati buka masa terbang kan? Ada kala satu masa kat overseas, mana ada masjid kan? Tapi Khadijah dengar ada azan. Masa tu takut, tanya kawan dulu, cross check. You ada dengar azan kan? Tanya kawan Muslim lah. Kita duduk ramai-ramai kan? Ada. Semua kata tak ada. Ayuh, saya ingat ada hantu. Takut. Khadijah seorang je yang dengar. Takut masa tu lah. Dan bersyukur lah. Sangat bersyukur. Saya maknanya ketika tu belum menganut Islam lagi. Belum. Tapi Allah dah ada hina tu. Maknanya dah dalam perhatian Allah dah tu. Okey, hidayah apa Khadijah akan diberi hidayah satu hari nanti. Saya ketika dengar azan tu, yes, rasa takut lagi takut. Rasa macam mana? Takut sebab saya satu orang dengar. Yang lain tak dengar. Takutlah kata lupakan je, jangan. Dengar sampai habis ke azan tu? Tak ingat lah, because many years ago kan. Itu yang masa itu baru terbang aja. Yang sangat funny ialah apa tau. Saya beritahu saya punya kawan Kak Rus kan, masa Islam dulu dan masuk Islam ah. I tell her like that. Then she say a lot to study, you know. A lot to learn. I kata ya ke? Ayo, macam tu. Tiba-tiba ada satu hari kan, okay, I want to masuk Islam. Yes. Masa sebelum tu dah minta dengan mak, tapi tak tahu bila masanya. Tiba-tiba nak masuk Islam. Nak juga, takut hari tu mati sebelum masuk Islam. Itulah hidayah kan. Kalau nak tak boleh lambat sesaat, tak boleh. Takkan cepat sesaat. Dia akan jadi pada waktunya. Seperti mana dirancangkan oleh Allah Ta'ala. Dan alhamdulillah,
dirancangkan keesokannya. Kata malam tu tak boleh. Mm. Esok, wah, okey lah, saya tunggulah. Mm-hmm. Tunggu lepas tu kena cari saksi. Mm. Jadi kan saya tak, keesokan hari last minute, mm-mm, backup for help. Mm-mm. Kawan-kawan, of my good friend, also now the parents, also my godparents lah, okay, dari Johor, saya kata minta dengan dia, eh, ya, dia can help me or not? Can help me to become a witness. Kata tak boleh, nak saya ada performance ballet kat Shangri-La. Alah, macam mana? Tak apa, saya punya dua adik kan, that on the way from JB. Parents also. But parents cannot make it lah because 2 o'clock will be later. Alhamdulillah, the two sisters came. Okay. Yes. Bersyukur sangat. Bersyukur. I thought I won't cry, but Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik. Saya pun hampir berkaca mata, berkaca mata saya bila mendengar keikhlasan kisah Puan Khadijah. Yes. Kita dah ada pemanggil sebenarnya di talian. Okey, 0362051500 bersama dengan siapa agaknya di talian? Silakan. Mungkin pandangan ataupun soalan. Saya nak tahu, saya nak tanya, saya ada 2 orang kawan. Masing-masing Cina. Diorang ni macam mana bibit-bibit baru Khadijah masuk Islam? Macam mana nak orang Chinese untuk cuba jadi dia dah rasa diri dia dah cukup dia mencari, tapi dia tak tahu lagi nak pergi ke mana. Macam mana cara saya nak sampaikan kepada kawan-kawan Chinese saya ni? Okey. Macam mana kawannya dah terasa macam Khadijah mula-mula dulu kan, rasa nak, mak dah bagi dah izin nak masuk Islam boleh, tapi tak lagi kan, belum lagi secara nekatnya. Tiba-tiba satu hari tu masa betul-betul hidayah tu, bila Allah kata kun fayakun, jadi maka jadi sungguh kan. Selepas asal tak semena bersungguh sangat nak mengucap syahadah. Jadi apa, boleh kongsi sikit pengalaman ataupun caralah bagi kawan Ashraf ni yang juga Chinese yang nak menganut Islam, apa pesanannya tu? Yang penting ialah hati sudah buka. Mm-mm. Alhamdulillah. Jangan fikir banyak. Asal terbuka terus je, cepat-cepat. Ya. Yang penting ialah for me, sebab dulu Khadijah sudah banyak masa kawan ajak, Kak Ros ajak. Saya takut. Sebab takut aja, kata tak apalah, you pergi dulu lah. Dia jemput saya. Kata you pergi dulu. Tapi yang penting setelah saya masuk Islam kan, bila I know that Islam is the right way of life, cara hidup yang betul dengan satu Tuhan saja, Allah, Subhanallah. Just masuk aja. Lepas tu belajar. Itu yang penting. Selamatkan diri dulu. Like, Alhamdulillah, I have the time to save myself. Alhamdulillah. Jangan fikir banyak. Saya. Yes, because there are so many Muslim around us. They are the right people already. They already show. You want to learn from the right people. Itu yang penting. Saya. Itu kata-kata emas dia. Belajar daripada orang yang betul. Yes. Saya ada satu kawan baik itu kan. Irene dia kata, you betul mah masuk Islam, you fikir betul-betul tau. Tak boleh buat U-turn ni tau. It's a tanggungjawab. Masa tu beban, takut juga. Tapi setelah masuk it's all worth it. Saya. Yes, sangat berbaloi. Tak payah fikir. Yang pentingnya kita sendiri silaturahim, show the good example, menjalinkan perjalinan kawan, show the way of life of Nabi Muhammad SAW. What the goodness. Okay. Baik, okay. Antara yang terkini menitip di FB ni, Mizar Shah Rizma, semoga Puan Khadijah sentiasa sihat dan murah rezeki, sentiasa dirahmati Allah, diberi kekuatan rohani dan jasmani untuk teruskan kehidupan mencari redha ilahi. Okay, ramai ucap tahniah, kena like ni lepas ni ni. Okay. Baik, Khadijah. Okay. Tadi dah kita kongsikan ya. Okey Khadijah, mula-mula masa menganut Islam tu, apa ibadah yang rasa macam susah nak dibuat? Nak kalau solat tu kan nak kena ada surah tertentu nak kena hafal ke, ataupun belajar nak puasa dulu ke, macam mana? Oh, betul. Ada belajar puasa, bermula step by step, Isnin Khamis sunat punya dulu. Lepas tu kawan saya jemput, Syaban, marilah practice before the Ramadan come. I say, Masya Allah, okay. Itu dapat. Alhamdulillah. Sebab dulu masa terbang kan, dia tanya, you boleh puasa? Kamfa, tak boleh. Puasa air,
puasa tak makan okey, minum tak boleh, tak boleh nanti mati. Oh. Tapi alhamdulillah sebab dengan niat yang betul kerana Allah Ta'ala boleh. Tapi yang paling takut adalah apa? Because I got problem with language. I paling takut adalah tak tahu baca Al-Quran. Yes. Baca the Al-Fatihah. I very takut. Boleh ingat tak? I takut itu sahaja. Saya sekarang dah boleh dah. Alhamdulillah, bit by bit. Okey, tak apa. Yang penting kadang-kadang Allah tu bukan nak tengok. Macam contoh kalau kita semayang kan. Kalau ada orang yang tertinggal semayang, bukan nak tengok katakan 100 rakaat tertinggal. Bukan nak tengok habis tak habis, tetapi usaha untuk kita melakukannya. Kan? Betul. Kalau dapat tu alhamdulillah kan. Tapi kalau setakat kata nak ganti, nak kadok tapi tak buat-buat juga, tak nampak usaha, tu macam mana kan? Betul, betul. Yang penting usaha Khadijah untuk belajar. Kan? Fasih tak fasih tu nombor 3 punya cerita. Baik. Di talian saat ini, Haizat dari Kepong. Yeah. Silakan Cik Haizat, pandangan ataupun soalan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pertamanya saya mengucapkan welcome to Islam. Alhamdulillah. Saya sebagai seorang muslim yang akhirnya Islam, sangat sahaja dengan kata-kata Puan Khadijah. Yang mana Khadijah bagi tahu tadi, Puan Khadijah masuk Islam takut kerana mati sebagai bukan seorang muslim. Bagi saya ini adalah satu perkara yang kami sebagai muslim dan kena lahir atau rasa bangga dengan Puan Khadijah. Dan apabila saya dengar tadi Puan Khadijah cerita macam mana rasa macam ada batu yang besar pada diri Puan Khadijah atau ibu membenarkan Puan Khadijah dalam Islam, batu itu silam. Dan saya rasa patut Puan Khadijah juga take your very slow action, show your good akhlak to your mom and try to bring your mother also. InsyaAllah. Saya baik, alhamdulillah. Mak dah ada Islam dah. Khadijah belum? InsyaAllah. InsyaAllah, insyaAllah. Itu yang Khadijah naksakan. Baik. InsyaAllah. InsyaAllah satu hari. Satu hari. Tak lama lagi dah. Sikit Allah, je lagi. Hati je. Ya, mudah-mudahan. Okey, berikutnya kita ada Haji Syamsuri dari Petaling Jaya. Silakan Tuan Haji, pandangan ataupun soalan kepada Puan Khadijah kita. Satu semangat kepada Puan Khadijah ni. Saya pun pernah pernah membantu orang yang baru masuk dan juga mengislamkan orang. Jadi saya tahu tu teringat yang ataupun tadinya dia boleh sedap-sedap masuk Islam bersama dengan orang yang saya bantulah tu. Jadi saya boleh jadi semangat, boleh jadi teruskan lagi lah. Ya, okey. Baik, itu sekadar pandangan saya kira ya. Baik, terima kasih para pemanggil kita. Baik, mungkin Khadijah, Islam itu indah di mata dan di hati. Yes. Puan Khadijah tu kerana apa? Kenapa? Kerana apa? Kerana apa? Islam tu indah. Kerana Islam itu indah. Dia lah pasal peace, keamanan. Ketenangan, keamanan. Mm-hmm. Antara Allah nak selamatkan kita semua. Kita hanya ikut sahaja and act upon the sunnah of Nabi Muhammad SAW. InsyaAllah. Itu Quran. Ustazah beritahu boleh lembutkan hati orang. Itu yang Khadijah mohonkan. Nak nampak sangat. Macam pernah satu kali saya tanya, apa yang ada nampak kat Kaabah tu? Dia kata orang Muslim sahaja boleh pergi. Kata lupakanlah masa itu. Saya. Tapi ya sekarang ialah saya ialah pergi ke Mekah. Sebagai seorang Muslim. InsyaAllah. Haji Mabrur nanti saya doakan. InsyaAllah. Haji Mabrur juga. Baik, mudah-mudahan ya. Okey, baik. Apa lagi impian Khadijah dalam hidup ni? InsyaAllah Allah boleh. InsyaAllah Allah akan ampunkan dosa Khadijah, mak, amin, suami, semua orang yang Khadijah sayang. Terutama kawan-kawan saudara mara dan semua ulama Islam di dunia ini. Dan yang belum masuk Islam, insyaAllah mereka akan buka hati oleh Allah
Hanya Allah sahaja mengampunkan dosa kita semua dan kita ada protected from hellfire and maksiat. And insya Allah kita boleh jumpa di Jannah Firdaus. Ya, yeah, insya Allah. Amin. Rasa semangat dan kesungguhan Khadijah tu sendiri. Baik Khadijah, mungkin kepada rakan-rakan di luar sana ya, yang mungkin sama baru menganut Islam, macam mana Khadijah mungkin nak dapat semangat inspirasi daripada Khadijah? Okay, apa sesuatu nak dikatakan kepada mereka? InsyaAllah yang pentingnya masa itu nyawa. Betul sangat, jangan bahasikan ini nyawa. Kalau boleh dapatkan ilmu Islam mungkin. Sebanyak mungkin, okay. Because ilmu itu yang dapat protect us, keep us closer to Allah and protect us from the things that we think we are afraid of. But when we have the knowledge, we will not be afraid of anything. We only taqwa kepada Allah, yeah. And Allah will save us, insyaAllah. Saya, insyaAllah. Baik, sebelum berakhir, saya nak raikan juga, ada pemanggil di minit-minit terakhir ni, yeah. Okay, kita raikan sebagai peragaan kepada pendengar kita. Bersama siapa di talian, silakan mungkin pandangan ataupun soalan kepada Puan Khadijah. Ya, terima kasih Sister Khadijah. Tahniah kerana telah masuk, telah bersama kami dalam Islam. Saya baru buka radio, jadi saya tak kenal lagi Puan Khadijah duduk mana. Kalau boleh saya nak email address so that saya boleh interaksi dengan Puan. Tapi saya terdengar pasal doa untuk ibu tadi. Puan Khadijah tak perlu risau, sebab Rasulullah pun tak berjaya mengislamkan bapa saudaranya, sehingga turun ayat Quran. So kita boleh doa, dan insyaAllah saya yakin ibu Puan Khadijah akan beriman atas kesungguhan Puan Khadijah berdoa. So insyaAllah saya harap dapat berjumpa Puan satu hari nanti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kata kita semangat daripada pemanggil kita, yeah. Baik, terima kasih Puan Siti. InsyaAllah Allah akan terima segala sa'ub kami semua, umat Islam, solat kami dan ibadah kami. Baik, dan ampunkan kami semua. Okey, mungkin terakhir saya raikan di FB ni. Okey, Sam tanya, salam bidadari. Tengok dia panggil bidadari dah ni. Amin. Salam bidadari Puan Khadijah. What is the first approach to introduce Islam to non-Muslim? Apa pendekatan terbaik, yang langkah pertama nak perkenalkan Islam ni kepada rakan-rakan muka Islam? Kalau macam Khadijah sendiri, sebelum menganut Islam ni, apa yang Khadijah harapkan daripada orang Islam ni? Supaya ceritalah tentang Islam tu, Islam tu macam mana? Apa yang nak Khadijah jatuh hati dengan dengar cerita. Okay. Jadi everybody loves to listen to stories. So tell the beautiful story of Islam. Yes, share the beautiful story of Islam. Be it a small thing, like for example, like four wives, how it all started. For me, orang Cina like me, thinking about ayo mana boleh. But because when you have the knowledge, why? Because the time perang, it protect them. Dia tak ada orang jaga. That's how it started. It's so beautiful. So we ask question. Tanya soalan kita jawab. Tapi tak ada jawapan tak apa. Rujuk kepada orang yang tahu. Dan ada ibu, insyaAllah. Saya, baik. Baik, terima kasih banyak-banyak tetamu saya pada petang ni. Okey, setiap mutiara menitis tu insyaAllah diganjarkan pahala kerana hati tu niat ikhlas sangat dalam Islam ni. Okey, terima kasih Puan Khadijah Leong Kamfah berkongsi pengalaman beliau menerusi segmen Islam Agamaku. Ulangan untuk segmen ini, bagi yang tak sempat dengar seawal tadi, boleh dengarkan pagi nanti, tepat pada jam 3.15 minit pagi. Dan sama-sama ya para pendengar, jom kita doakan untuk Puan Khadijah. Okey, Puan Khadijah seluruh kaum keluarga nya ya, dengan suaminya sekali diberikan sebaik-baik ganjaran syurga Firdaus, insyaAllah. Yes, Allah gives me a big family. Amin. Yes, it's my Muslim family. Saya. Yes, I come from a very small family, but Allah give me a big family. Wow. Beyond I can imagine. Anywhere I go, I am a Muslim and they see me as a family. Except me for who I am as a Muslim, not for my personality or anything, cause it's beautiful. Saya. The alhamdulillah of my youthful family, and inshallah, they will accept me for
And I would love to be better and better as a Muslim. Amin, insyaAllah. Sama-sama kita ya, ke arah yang lebih baik ya. Terima kasih. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik.